Sampai tak boleh cakap. Nanti kalau nak tengok saya makan pondok. Tengok ada macam-macam pizza. So macam mana makan? Kondok yang lagi satu tu. Kalau korang tak tengok, tengok dekat kat video saya ni. Bisa jadi daripada korang tak sikit buat dia habis kan. Tak. Tak.
Sikit lagi nak jatuh. Hati mesti habiskan. Apa tak boleh cakap? Ciao, bye. Bye.